Kita review produk customer minyak wangi Tuyu hari ini. Okey, hari ini saya nak cerita lagi salah seorang daripada founder ataupun customer minyak wangi Tuyu yang buat produk dengan kami. Okey. So nama customer itu adalah Puan Lina Said. Dan Puan Lina ni daripada Limbang, Sarawak. Okey, Puan Lina ni dah order dengan kami daripada Januari tahun lepas tau, daripada 2022 sehingga sekarang. Maknanya dah masuk 1 tahun 8 bulan bersama kami. Dan tahun lepas dia biasa order perfume badan, dan tahun ni dia banyak order perfume kereta. So apa yang kita nak review hari ini adalah perfume kereta yang diorder oleh Puan Lina. So kali ni Puan Lina order 50 botol perfume kereta tau, 50 botol perfume kereta dengan menggunakan kepekatan parti 100%. So of course bila menggunakan kepekatan parti 100% ni, memang bau dia kuat. Sebab di minyak wangi Tuyu ni, kalau tuan-tuan nak buat produk perfume kereta, so kita ada dua pilihan, iaitu parti 50% dengan parti 100%. So apa beza dia? Parti 50% ni kepada sesiapa yang minat bau yang lebih lembut. Parti 100% ni pula kepada sesiapa yang berminat bau yang kuat. Bau kuat ni macam mana tau? Kalau buka pintu kereta tu sampai orang dekat luar pun boleh bau. Macam tu. So, tapi kalau kepada orang-orang yang tak tahan dengan bau kuat ni, pening kepala, so kita recommend ambil parti yang 50% sahaja. Okay, Puan Lina ni buat kotak sekali dengan kita. Ni dia. So walaupun dia order hanya 50 botol sahaja, 50 pieces sahaja. So dengan kami, 50 pieces pun dah boleh buat kotak untuk perfume kereta. Dah boleh buat kotak dah. Nama brand dia adalah Dole. Dole, nama brand dia D-O-L. Stand for what? Saya tak sure lah. Stand for what tu saya tak sure, tapi nama brand dia adalah Dole Car Perfume Edition. Dan Puan Lina ni dia buat design dia pada kotak dia tu, dia dah memang apa ni, dah letakkan terus nama wangian. Contoh macam ni kan, dia tulis, dia dah tulis dah Tutti Frutti. So gambar pula bila untuk kotak Tutti Frutti lain. Macam ni pula bubble gum. So gambar bubble gum pula lain. Lepas tu pula macam ni peach. So ada gambar buah peach lah. So dia buat macam tu untuk membezakan packaging untuk setiap wangian. Okay, bila dah gantung pada kereta, inilah rupa dia, warna putih macam ni kan. So kepada anda yang berminat nak hasilkan ataupun nak jadi founder perfume kereta jenama anda sendiri, okay, boleh hubungi kami. Minimum order untuk perfume kereta 50 pieces saja dah boleh siap buat brand, boleh buat packaging bagai. So good luck kepada Puan Lina Said, semoga bisnes perfume dia sukses dan boleh hasilkan jualan. Okay, selamat maju jaya.